Osom. Kecil jadi. Kita belalai ya. Oke. Okay. Kayak pedih perut ketok. Kabeh dulu ku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lah. Pedih me perutku. Dia perut. Nama apa ada di tu? Nama apa ada di tu? Belalai. Belalai nama apa? Belalai itu aku bilang tu. Pancut. Bau metai, katanya nak bau orang bira. Banga. Nyonya jadi bira gitu kok. Nama apa adik gitu diri di berita? Dia buat taikan. Tok kena dek. Tok uleh ngasa orang nak buat taik. Minyak wangi, ari. Abela, sense. Dia gagak ari. Madu kulut. Beli me dek tu. Abela, sense. Haha.